Hey, kan baru je pergi tahun lepas. Hey, buat apa nak pergi lagi? Alah, nak pergi lagi. Banyak kenangan best kat sana. Tengok tu. Burung kakak tua lah, Papa. Ha, okey. Sedia? Wah, Pipi nampak monyet lah kat pokok tu. Zirafah pun ada. Ha, makanlah daun ni. Wah, garangnya harimau tu mengaum. Sebiji macam mama kamu. Ha, kalau mama kamu marah, ha, macam itulah bunyi dia. Au. Eh, macam mana pula boleh ada harimau terlepas ni? Berani ha? Awak samakan saya dengan harimau. Dapatkan kesemua stiker comel Pepizola. Kini di pasaran.